Untuk menjawab soalan adakah inisiatif kerajaan melalui Juara Ramah ini mendapat sambutan, suka saya berkongsi kejayaan yang telah dicapai. Hampir semua hypermarket telah memberikan sokongan dan dokongan, seperti mana Maiden, 99 Speedmart, Lotus, Eon Big, Econ Safe, Sabah Sun di Terengganu, KK Mart, NSK, Everise di Sarawak dan Petaras di Labuan dan Sabah telah memberikan komitmen. Pada awal akhir bulan Februari, Datuk Yang Pertua, Econ Safe telah mengumumkan kesan daripada Juara Ramah ini. Mereka telah menawarkan 1,000 barang dengan potongan dari 3% hingga 30%. Dan Econ Safe memaklumkan mereka dapat menambah 30% sales mereka, jualan mereka. Ini membuktikan bahawa Juara Ramah ini bukan sahaja menguntungkan rakyat, tetapi juga memberikan pulangan kepada hypermarket yang terlibat dalam usaha yang dijalankan oleh kerajaan. Dulu kita percaya kepada pendekatan loss leader. Tetapi nampaknya sekarang akibat daripada Juara Ramah, semua pemain-pemain industri percaya kepada crowd pula. Bila mereka mengadakan Juara Ramah ini, jumlah ataupun volume yang datang itu bertambah dan syarikat mendapat keuntungan dan rakyat mendapat harga yang murah. Saya beri contoh 20 barangan asas terutama pada golongan B40 dan miskin tegar yang dibeli melalui Juara Ramah ini di hypermarket ini. Kajian yang dibuat, 20 barangan ini pengguna mendapat berjimat daripada RM20 sehingga RM24 sekali shopping. Maknanya, kalau isi rumah itu dia berbelanja untuk keperluan keluarga 5 kali sebulan, bermakna dia dapat berjimat hampir RM100 satu bulan. Ini di antara kejayaan-kejayaan yang saya rasa kerajaan dan syarikat-syarikat libat urus ini, hypermarket ini, dan saya yakin dan percaya melalui engagement yang kuat ini, sepanjang tahun hypermarket ini, sebagai contoh Econ Safe yang ada 300 cawangan seluruh negara, 99 Speedmart yang ada 2,100 cawangan seluruh negara, rakyat akan dapat manfaat. Segmen yang kedua adalah peruntukan yang baru-baru ini diberikan oleh kerajaan melalui belanjawan. Kita KPDN mendapat RM100 juta Malaysia yang akan diadakan jualan murah ini, Juara Ramah ini, insyaAllah pada semua kawasan parlimen, dengan kita boleh mengadakan 4 kali seminggu. Dan apa yang penting adalah setiap kawasan parlimen itu akan mendapat peruntukan lebih kurang RM8,662 seminggu. Ini sebagai contoh, kita buka Juara Ramah ini, kita boleh subsidi ayam sebagai contoh. Seekor ayam kita boleh jual RM5 atau RM6 dan juga barang-barang keperluan yang lain. Saya juga tadi terlupa, maknanya syarikat-syarikat Shopee dan Lazada juga, dua syarikat ini telah pun menyertai Juara Ramah. Jadi untuk pengetahuan Ahli Yang Berhormat, selagi banyak libat urus kerajaan yang kita buat secara baik, free of charge, kecuali yang Juara Ramah peruntukan bajet itu, itu bajet kerajaan. Tetapi yang lain itu zero contribution daripada pihak kerajaan. Dua-dua dapat untung, hypermarket mendapat untung, rakyat juga mendapat untung pada harga yang mereka dapat potongan sehingga 30%. Terima kasih. Sila rasa. Terima kasih Datuk Yang Ditua, terima kasih Yang Berhormat Menteri atas jawapan yang terperinci yang bagi saya menunjukkan komitmen kerajaan, dan saya juga menyambut baik usaha kerajaan tersebut yang nampak sudah nampak ada kejayaan walaupun hanya 2 bulan saja dilancarkan. Saya nak tanya, tadi Yang Berhormat Menteri ada sebut
hampir ke semua hypermarket yang yang Bomat sebutkan nama tadi terlibat dalam jualan ramah ni. Bagaimana dengan minimarket, kedai runcit di seluruh negara yang mungkin mereka tidak mempunyai rangkaian yang banyak, yang besar, tetapi hanya ada satu dua kedai saja. Apakah keterlibatan mereka dalam jualan ini dan apakah jualan ramah ini akan berterusan? Sebab bagi saya, ia amat mustahak kita kena pastikan ia berterusan supaya golongan rakyat yang terkesan dengan kos sara hidup yang tinggi sentiasa diberikan pembelaan yang sewajarnya. Tak akhir sekali berkenaan dengan 100 juta tersebut, saya memang cukup bersetuju dan saya berharap ia boleh boleh diagihkan bukan setakat purata saja tetapi ikut jumlah penduduk di setiap kawasan parlimen tu, agar semua rakyat yang terkesan dengan kos sara hidup dapat pembelaan yang saksama. Sekian, terima kasih. Betul-betul, terima kasih di atas soalan tambahan itu. Sekali lagi saya ingin umumkan bahawa KPDN tidak membuat paksaan untuk mana-mana sama ada hypermarket ataupun minimarket ataupun kedai-kedai runcit untuk menyertai jualan ramah ini. Sebagaimana menu ramah, kita tidak pernah paksa mana-mana pihak. Dia diadakan secara lebat urus dan kita mendapat kerelaan daripada kedua-dua belah pihak, barulah perkara itu atau penjualan itu dapat kita laksanakan. Untuk menjawab soalan yang berhormat tentang semua ahli parlimen ataupun kawasan parlimen itu akan diadakan jualan ramah ini, saya akan pastikan bahawa mekanisme dan pegawai-pegawai KPDN akan menyelaras dan mengurus jualan ini supaya ia dapat memberikan manfaat kepada semua. Tentang jangka panjang yang berhormat, saya telah mula berfikir sekiranya syarikat-syarikat hypermarket ini yang bukan sahaja dalam negeri tapi multinasional seperti Lotus dan juga Eon Big ini, kenapa tidak kita cuba untuk mewujudkan supermarket untuk mampu milik. Saya pernah melawat dululah waktu 10 tahun dulu di UK dan di United States. Ada supermarket yang memang menjual barang-barangan mampu milik. Kerana kadang-kadang yang berhormat, barang-barang ini yang mahal adalah jenama. Tapi kualiti itu tetap sama. Jadi mereka buat hypermarket untuk golongan yang memerlukan. Jadi pelanggannya dan keuntungannya juga amat amat orang kata menggiurkan untuk kita turut serta. InsyaAllah saya akan adakan lagi libat urus. Kita ramai bilioner dalam negeri kita ini. Why not mereka melabur dalam supermarket ini dan ini dapat memberikan manfaat kepada rakyat. Terima kasih. Terima kasih. Silakan. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Soalan saya ialah berkenaan dengan jualan rahmah ni. Saya ucapkan tahniah kepada menteri yang meneruskan agenda. Kalau sebelum ni jualan begini dikenali sebagai jualan Kuala Lumpur Malaysia, mungkin di sana ada beberapa perbezaan, saya kurang pasti. Cuma saya nak minta lanjut penerangan daripada menteri sebut tadi 4 kali seminggu. Saya kurang faham dan kurang jelas apa yang dimaksudkan dengan jualan 4 kali seminggu itu. Dan bagaimana strategi yang berhormat menteri untuk penetrate ke, dengan izin, ke kawasan-kawasan pedalaman yang tidak mempunyai hypermarket yang agak besar. Kerana di sini cuma ada kedai-kedai runcit kampung dan sebagainya. Jadi bagaimana strategi yang akan digunakan oleh berhormat menteri? Terima kasih. Tuan Ketua, terima kasih rakan saya daripada Pasir Mas. Soalan yang baik supaya tidak ada yang ketinggalan, termasuklah kampung-kampung pedalaman. KPNK melalui pegawai-pegawai kita akan pastikan kalau nak sewa kemah mungkin kos ya. Jadi kita gunakan bangunan-bangunan kerajaan, balai-balai raya, jabat-jabat Tok Ngulu, itu boleh kita gunalah untuk kita pastikan rakyat boleh datang dan kita boleh buat jualan ramah itu. Dan saya rasa libat urus itu penting. Nanti saya rasa ahli parlimen ini ialah orang yang insyaAllah kalau kita pernah ada pengalaman jadi ahli parlimen, dia akan tahu di manakah lokasi yang strategik. Dan termasuk kedai-kedai runcit tadi,
kita akan adakan lebak urus. Kalau kedai runcit itu ada di kampung itu, kita gunakan kedai runcit itu terus untuk kita bagi subsidi, kita bagi dia bantuan, dan rakyat boleh terus beli barang-barangan itu di peringkat yang kawasan yang paling pendalaman sekalipun. Kalau tidak ada, kita akan hantar dengan menggunakan sama ada bot ataupun kenderaan yang akan diuruskan oleh pihak KBDN. Yang penting, setiap rakyat di mana pun mereka berada akan dapat menikmati jualan rahmah ini. Terima kasih. Itu betul. Empat kali seminggu tadi saya rasa menteri. Okey. Empat kali seminggu ni saya bagikan 100 juta peruntukan. Kita bagi dengan 202 kawasan parlimen 52 minggu. Jadi kita dapat 1 minggu RM862 dan RM8,662. Jadi maknanya sebulan kita boleh buat 4 kali jualan rahmah ini. Jadi kalau kawasan parlimen itu luas, kita boleh gilirkan mengikut zon supaya dia dapat kita santuni paling tidak pun gulungan yang memerlukan.